Max LB1. Nine. Fifteen. Twenty-three. 29. 37. 44. 49. 52. 58. 65. 73. Max LB, 80. And the first frame. 9. 17. 7.
6. Sixteen. Twenty-three. Thirty. Thirty-seven. 49. 55. 62. 69. 77. 80. 84. 89. 95. 95. 1. 1. 1. 1.
foul and a miss. Foul and a miss. One. Seven. Mark Selby, 12. One. Mark Selby, 7. Eighth. Fifteen. Mark Selby, 21.
Jack Jones, one. Jack Jones, eight. Nine. Seventeen. Twenty-five. Mark Selby, 31, and the third frame. One. Twelve. Jack Jones, 18. 1. Nine. Sixteen. Twenty-three.
30. Thirty-seven. 41. 58. 65. 72. 78. And the frame. 79. Jack Jones, 1.
One. White. Seven. Eleven. Eighteen. Mark Selby, 24. Seven. Fourteen. Mark Selby, 23. One. Mark Selby, seven. Jack Jones, 3. Mm-hmm.
warm. Foul, and a miss. Foul, and a miss. One. Foul and a miss. Max will be one. Foul. Max will be four in the frame.
One. Four. Ten. Seventeen. Twenty-four. Thirty-one. Thirty-eight. 45. 52. 60. 67. 74. 74. Jack Jones 74. Mark Selby 5. 1. 1. Mark Selby 1. 1. 1. Jack Jones. Jack Jones, 1. 1.
Mark Selby. One. Nine. Seventeen. Twenty-three. Mark Selby. 7. 15. 23. 31. 39. 48. 51. 55. 60. 66. Mark Selby, 73. The frame and a match.